Berita ini dipetik daripada Sinar Harian, Kuala Lumpur. UMNO sudah mendapat lebih daripada apa yang parti itu layak apabila ahli parlimennya memberi kerjasama dan bersetuju untuk bersama Perikatan Nasional PN dalam pembentukan dan pentadbiran kerajaan persekutuan yang ada, kata Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa. Justru, ujarnya, adalah tidak wajar bagi UMNO untuk meninggalkan kerajaan PN, terutamanya ketika negara bergelut dengan pandemi COVID-19 yang kebanyakan urusan penting berkait pandemi itu diuruskan oleh menteri-menteri daripada UMNO. Dengan 38 kerusi, UMNO dapat timbalan Perdana Menteri, Menteri Kanan, 19 menteri dan timbalan menteri. Kita dapat lebih daripada apa yang layak, kita pembangkang dulu, jadi tak boleh tamak, kata ahli parlimen UMNO itu kepada Bernama selepas menjadi tetamu program Ruang Bicara Bernama TV malam tadi.